UFO. Car. Truck. Green. Red. Yellow. Wow. Car. Dinosaur. Green. Dog. Yellow. Blue. Great. Truck. Soldier. Car. Yellow. Green. Red. Smart. Airplane. Rocket. Red. Dinosaur. Yellow. Green. Good job. Rocket. Dino. Yellow. UFO. Blue. Green. Nice. Wild. Giraffe. Where do animals live? Horse. Cow. Zebra. Raccoon. Sheep. Hen. Dog. Lion. Well done.